bread. Green. Blue. Yellow. Orange. Purple. Pink. Brown. Black. White. Red. Green. Blue. Yellow. Orange. Purple. Pink. Brown. Black. White. Red. Green. Blue. Yellow. Orange. Purple.
pink. Brown. Black. White. Orange. Purple. Pink. Brown. Black. Orange. Purple. Pink. Brown. Black. White. Red. Green. Blue. Red. Green. Blue. Yellow. White. Red. Green. Blue.
yellow.